甲分会岁末发放，节目精彩。印度裔照顾户格纳甘玛看得目不转睛。Banyak happy, macam panggil kita punya perayaan ada macam orang Jogja sini, banyak suka. Gana Gama 原本对慈济很陌生，不过因为一场病痛，有人介绍他认识慈济。You pergi kebajikan, pergi mohon sana sudah dapat, pergi budi sana. Saya kata saya budis, dia cakap budis apa tu? Saya tanya dekat dia. Dia cakap budis tu ditolong orang. Dia cakap. Nanti kasih jarum cucuk sini. 慈济除了给予生活补助，义诊中心的医师也帮助中风的妈妈病情好转。Boleh jalan. Dulu banyak teruk. Sengit mulut. Ni air keluar.Tapi jalan, mau pegang, ni satu orang sekarang boleh jalan. Saya banyak happy. 他刚开始也是不太敢挣，很怕嘛。那真的啊，他觉得舒服很多，特别是他肩膀。铭记慈济对他们的帮助，如今母女俩也投竹筒，要帮更需要的人。Baju keluar kan, ada duit seling masuk. Macam tu 5 sen, 10 sen. Saya satu sister saya kak, you satu hari 10 sen pun boleh dia cakap. Macam ada saya masuk lah, macam tu lah.大爱新闻吕佳佳、钟建明、邹一吉，马来西亚报道。另外，在新加坡，慈济